Ini ialah bahagian carburetor dan bahagian sini ialah kontrol minyak sayap dia, dan sini ialah chock. Bila you tarik chock, jadi dia akan lepas sendiri bila engkau start mesin je jalan. Ini dia cara chock dia berfungsi. Jadi selepas buka, kami clean dengan chock dan carburetor cleaner. Semasa nak pasang balik, pastikan hose dan semasa nak ikat skru-skru ni kena awas-awas sebab bahagian carburetor tu badan dia semua aluminium. Dan selepas pasang balik, dan kita akan test bahagian chock sini berfungsi tak sebelum fully pasang balik. Jadi semasa pasang balik plug, pastikan plug itu dalam keadaan yang baik. Bahagian sini ialah untuk adjust minyak timing dia. Nampakkan jarum tu ada di depan dan di belakang. Jadi sini ialah untuk adjust. Sebelum kita start enjin, kita pastikan check lantai chainsaw ni terlalu longgar atau terlalu ketat. Jadi kena buat setting, check betul-betul untuk keselamatan. Sebelum kita start, kita pump minyak dulu, petrol kan, biar petrol naik sikit dulu. Pump minyak, kita tarik chock dan switch, kasih on. Jadi sebelum start, kita pastikan safety chain lock untuk on dan start. Sampailah sini untuk kali ini. Terima kasih menonton dan jumpa lagi.